Ada satu masa tu kita membuat satu perancangan untuk masuk bidang umrah. Tetapi kita tidak menjadi travel agency. Kita guide jemaah dan juga kita tolong promote lah. Dalam partnership itu, kita dapati ada penipuan di situ, ada dan kehilangan wang yang agak banyak. I remember that moment was hard because it was a lot of money. Nak bayar rental, nak bayar fees, salaries dan sebagainya. Kemudian ada jemaah yang dah nak berangkat ni. Macam mana ni? I mean, do we have money to send them over sebab duit semua dah hilang? Assalamualaikum semuanya, selamat datang ke podcast Diari Ayah. Anda boleh mendengar podcast ini di Spotify dan juga Apple Podcast. Saya bawa podcast ini daripada twitter.com/sujimi muhammad ke Facebook saya dan juga ke YouTube. Hari ini saya ada seorang tetamu yang saya sudah melihat perjalanannya sebelum beliau menjadi usahawan. Beliau adalah Ustaz Mizi Wahid. Beliau merupakan CEO Safina Institute dan beliau merupakan dulunya pelajar full time di Al-Junaid Madrasah Al-Junaid dan kemudian melanjutkan pelajarannya ke Egypt dan di sana beliau mengkhususkan pelajarannya dalam bidang syariah. Hari ini saya dapati bahawa perjalanan keusahawanan beliau ni amat menarik sekali kerana sudah 11 tahun beliau menjalani dakwah, tapi cara beliau mendekati dakwah itu sangat berbeza. Jadi saya ucapkan selamat datang dan terima kasih kerana sudi bersama Sujimi. Terima kasih Sujimi, Alhamdulillah, it's an honor. Ustaz, saya dapati ini satu perkara yang sangat menarik sekali dalam perjalanan Safina. Anda bergerak di mana satu kali itu saya melihat setiap kali Ustaz adakan acara, semuanya full house. Alhamdulillah. Full house. Dan bila saya bertanya kepada Ustaz satu ketika dahulu, Ustaz katakan apa yang membuatnya menarik adalah topiknya. Betul. Tapi saya rasa itu mungkin bukan hanya perkara yang membuatnya full house lah. Apa lagi secret sauce-nya tu? Saya rasa okay. Kalau kita lihat pada awalnya kan, kerana tidak ada orang mengenali saya, Safina brand belum lagi dikenali ramai. Jadi apa yang saya harapkan adalah mereka ini lebih tertarik kepada topik. Secara jujurnya, that is the main thing. Kerana sampai sekarang pun saya rasa formula itu tidak berubah. Apa saja saya lakukan, sama ada podcast ke ataupun menulis buku ke, title buku ke dan sebagainya, semuanya saya rasa title tu sangat penting. Ia akan menarik orang untuk mendaftarkan diri mereka dan kemudian menghadiri program-program itu. Jadi itu satunya. Tapi saya rasa I always believe in the whole experience, pengalaman. Jadi daripada mereka datang, mereka masuk ke dalam hall tu, apa yang mereka lihat, wajah-wajah orang yang volunteer, staff saya dan sebagainya, the whole entire experience, saya rasa that is also another selling point lah, saya rasa. Bawa kita kembali kepada saat di mana you baru bermula, dan saya dengar you pernah buat event 3 orang je sign up. Betul tak? Boleh ceritakan saat tu tak? Itu kelas saya yang pertama saya buat tu di Tampines, satu office yang kecil lah. Office tu pun boleh muat, office/classroom boleh muat dalam 12 orang saja. Tetapi salah satu program yang saya saya launch tu, dia cuma ada 3 sign up. Kemudian pada hari kelas tu bermula, cuma seorang saja yang hadir. Jadi dah macam one-on-one coaching itulah. Jadi masa-masa seperti itu Sujimi, saya lihat kembali dah 11 tahun ni, I really treasure those moments sebab saya rasa itulah perjalanan yang setiap usahawan perlu lalui kan. Kita tidak akan terus serta-merta dikenali, berjaya dan sebagainya, tetapi kita kena sabar, kita kena lihat dalam waktu-waktu seperti itu, kita punya kesabaran akan diuji, kita punya ketabahan akan diuji, dan juga kita punya niat, kita punya purpose kita from the very beginning apa kan. Kalau it's just for the sake of numbers, then you will give up. Sebab the first 6 months
2 tahun yang pertama pastinya tidak akan mendapat apa yang kita inginkan immediately. Kita kena sabar, kita kena ubah strategi, kita kena belajar, kena sentiasa rendah diri dan adakan mentor-mentor seperti Encik Jimmy dulu. I met you many times and asked for your advice. Dan I would not change anything. I really love that story yang 3 orang sign up, 1 orang datang, sebab ia mengingatkan saya where I came from, the roots. Tetapi ia menjadi satu cerita yang saya boleh sampaikan kepada adik-adik saya yang baru memulakan bisnes, yang baru nak mula berdakwah dan sebagainya. Dan untuk mereka yang baru buka bisnes, dari lebih-lebih lagi dalam bidang dakwah, mereka mungkin tak tahu ujian yang anda dah lalui. Mungkin dapat share sedikit pengalaman dalam mengatasi ujian-ujian tu? Saya rasa ujian seorang usahawan serupa semuanya. Kadang-kadang kan Jimmy, saya lihat kita ni sebagai usahawan, ada kalanya kita masuk dalam bidang keusahawanan ni kerana kita ada satu kemahiran, we have one skill. Mungkin seorang yang bijak memasak, dia cakap, ya aku pandai masak masakan aku ramai orang puji, buka restoran. But the restaurant may fail even though people may still love their cooking, kan. Jadi mungkin setengah kita ni, kita punya cara penyampaian kita memang hebat. Orang suka, orang tertarik, orang ketawa, orang menangis dan sebagainya. Tetapi bila kita mula nak set up an entity, a business, di situ kita belajar banyak benda baru, kan? Managing cash flow, hiring people, operations, logistics, taxes, CPF, macam-macam benda yang kita belajar sekaligus. And di situ sama ada kita ni terkejut terus kita give up, kita ada a few heart attacks along the way, dan kita putus asa, ataupun kita teruskan kerana kita pertama sekali kita yakin dengan Allah, yang kalau kita bersihkan niat kita, insya-Allah akan dibantu. Dan yang keduanya, kita kena terus berkreatif, kita kena terus memikirkan apakah jalan lain, cara lain yang belum lagi aku cuba. Dan I believe I always have that mindset from the very beginning. Memang I don't quit easily. If I quit, it has to make sense lah. Yeah. Apakah saat yang anda takkan lupakan, di mana ia menduga betul-betul keadaan anda? Banyak sangat sebab saya rasa which story can I tell? Ada satu masa tu kita membuat satu perancangan untuk masuk bidang umrah, tetapi kita tidak menjadi travel agency. Kita menjadi hanya kita guide jemaah dan juga kita tolong promote lah jemaah-jemaah. Dan dalam partnership itu, kita mendapat satu partner yang staff saya pilih itu, didapati ada penipuan di situ, dan kehilangan wang yang agak banyak, yang mana sampai sekarang pun sebenarnya belum settle lagi kes tu. Tapi ni dah 6 tahun yang lalu mungkin. And I remember that moment was hard because it was a lot of money, and at that time saya ada staff dalam sekitar 9 orang gitu, and ada 2 office. Jadi macam nak bayar rental, nak bayar fees, salaries dan sebagainya. Kemudian kehilangan jumlah wang yang banyak, kemudian tak settle lagi. Kemudian ada jemaah yang dah nak berangkat ni. Macam mana ni? I mean, do we have money to send them over sebab duit semua dah hilang. Jadi waktu itu memang menguji saya secara individu, keluarga pun terbabit kerana everyone wants to support, dan juga syarikat lah. Tapi Alhamdulillah, setelah itu kita bangkit semula, dan of course ada perubahan sana dan sini. I think every challenge, every setback, every failure, setiap kegagalan yang saya lalui, semua adalah pengajaran yang saya sangat hargai. I treasure each and every one of them. Sebab saya rasa saya tidak akan sematang ada perkataan tu, sematang saya boleh sekarang ni, as mature as I am today, if not for those setbacks. Okay. Bila saya melihat anda menguruskan acara, saya dah hadiri dan kita pernah pun berkolaborasi. Yes. Saya melihat anda ada key staff yang tidak begitu ramai, tapi you have ramai
volunteers. Betul. Dan bila saya bertanyakan mereka, I had some conversations dengan diorang, diorang happy. They're happy to help you. Macam mana you adakan culture yang macam ni? I mean, in all honesty, all the big events you nampak semua yang beratus-ratus orang hadir, our summit kadang-kadang sampai 2,000 dan sebagainya, we cannot do it without volunteers. Sukarelawan ni, mereka ni kebanyakan umur mereka 25 and below. Mereka ni masih student, masih belajar, tetapi mereka ada minat untuk get involved in Islamic punya events. Mereka nak dekat dengan suasana seperti itu kerana mungkin mereka tidak mendapatinya di sekolah mereka ataupun di rumah kan. Jadi mereka dapat banyak faedah. Mereka dapat menghadiri sesi-sesi ini, dapat dengar secara percuma, benefit. Mereka juga dapat berinteraksi, buat kawan baru, which I think they love, young people. Tetapi mereka juga dapat menimba pengalaman menguruskan acara, which I think a lot of them may not get a chance like this very easily. Jadi ada banyak faedah yang mungkin mereka dapatkan. Culture yang mungkin kita bina adalah, saya rasa pun saya sangat beruntung kerana setiap saya punya staff kan, ada yang pergi, ada yang masuk, kemudian mereka meninggalkan Safina, kemudian ada staff baru. Setiap kali ada new generation of staff coming in, mesti ada satu tu dia punya contact dengan anak-anak muda ramai. Good contact dengan young people, and so diorang yang akan mula membawa mereka masuk. Kemudian before any big event, kita akan ada macam briefing, datang ke office, kita belanja makan, and then get to know everyone, terangkan what's going to happen on the event day. Again make friends. Kemudian setelah itu, every time ada event, mereka akan tanya, okay, can I be involved in this one? Can I be involved on? Kita set up WhatsApp groups. Jadi mereka sentiasa berminat. Dan kadang-kadang bila ada one big event, kita akan buat chalet, kita akan barbecue ramai-ramai, main games. So that's how we build the culture over the last decade. Dan saya juga perhatikan dakwah anda dilakukan khususnya dalam bahasa Inggeris. Betul. Sebab tu saya struggle sikit ni. Sorry campur-campur. Tak adalah, Ustaz very bilingual. Dia boleh berbahasa, Masya Allah, kedua-duanya sekali dengan baik. Saya merasakan dakwah dalam bahasa Inggeris ini memang sudah menular lah di Singapura. Kita pun ada Madrasah Alive yang dalam bahasa Inggeris, anak saya pun sudah menghadirinya dan saya melihat ramai yang mengendalikannya. Tetapi baru-baru ini tadi kita bincangkan, Ustaz dapat menembusi pasaran di Malaysia, berdakwah juga dalam bahasa Inggeris. Betul. Ceritakan sikit bagaimana anda dapat melakukannya. Sebab perancangan saya untuk nak memasuki pasaran Malaysia ni memang dah dari awal lagi. Mungkin 2014 hasrat dan impian tu sudah ada. Tetapi mungkin belum berani kerana kita langsung tidak ada kontak di sana, tak ada network di sana. Tetapi saya simpanlah plan tu, perancangan tu. Tahun 2016 saya mula buat sedikit research, tanya-tanya teman-teman Singapura yang dah bekerja di sana, yang dah berpindah ke sana, sama ada industri entertainment atau sebaliknya. Tanya bagaimana pengalaman mereka di sana. Adakah pasaran di sana menerima mereka dengan hati yang terbuka? Apakah yang telah mereka timba dari segi pengalaman dan juga sukses, kejayaan dan sebagainya. Saya mendapat pelbagai feedback maklum malas. Ada yang mengatakan, oh it's really good, go, you should go, you must go. Ada yang mengatakan, Ustaz, fikir-fikir jugalah sebab ada juga masalah ni, ada cabaran tu dan sebagainya. Jadi fikir, saya I went with my team dalam 3-4 orang. Saya bawa mereka ke KL 2016 with my family just to meet a few individuals kat sana untuk bertanya lagi, minta lagi pendapat secara khusus, lihat tempat-tempat di sana dan sebagainya. Akhirnya 2017 saya rasa ni yang dipanggil sebagai terjun botol lah. From Singapore, I remember I was sitting at some cafe researching, because saya just fikirkan what is the most easiest way, cara yang termudah untuk nak duplicate apa yang saya buat di Singapura di sana. Sebab the easiest thing I do dekat Singapore sekarang, sebab events is what we do all the time, acara kan, kita dah, benda ni dah lali macam it's second nature to us already buat events. Jadi saya fikir, what is the most basic thing, paling asas sekali apa? We need a venue, we need some speakers, and we can start to promote.
So saya ingat lagi pertama sekali, kerana saya tak tahu venue-venue kat sana, tak pernah research sangat, saya buat macam mana saya mula di Singapura. Di Singapura pada awalnya antara venue-venue yang saya gunakan adalah di hotel. So hotel semua ada ballroom. And the other thing that I wanted was convenience. Kemudahan untuk mereka mengenali tempat itu, ada landmark yang mudah dicam, dan juga accessible. Jadi saya research dapat satu hotel ni yang bersebelahan dengan pavilion lah, yang is it pavilion, yang mall besar tu. Saya book via email, phone call, credit card, deposit, set. Okay, so now dah book venue a few thousand ringgit venue, okay, settle. So now nak fill up the seats lah. So I need to have some speakers yang boleh berbicara dalam bahasa Inggeris. Okay, so this is another incentive, Sujimi, why I want to go there and why I do it in English as per your question kan. Your question, you tanya saya pergi sana sedangkan bahasa mereka, bahasa utama bukan bahasa Inggeris, tapi I'm doing English. In fact, that would be the only reason I would go there. Kalau saya pergi sana untuk nak berceramah dalam bahasa Melayu juga, saya rasa macam saya ni redundant, and I don't like that. Saya tak suka. Saya tak suka buat kerja yang macam orang lain dah ada, saya macam buat kacau, macam tambah-tambah nasi. Me too. I don't like that so much. So if I go there, I need to add value di mana mereka belum ada sesuatu yang mereka inginkan. Jadi banyak kali saya bertanya, belum lagi ada waktu itu asatizah yang comfortable menyampaikan topik-topik agama dalam bahasa Inggeris, kecuali beberapa selebriti yang sudah berhijrah. Jadi mereka ni fasih berbahasa Inggeris, mereka dah berhijrah, mereka nak juga share pengalaman berdakwah, pengalaman penghijrah mereka. Jadi alhamdulillah saya dapat 2 selebriti waktu itu dan mereka menjadi guest utama saya. Siapakah mereka? Satu adalah Al-Faiza, Singaporean, dan di sana lagi satu Natasha Hudson. They were my first 2 guests. Jadi alhamdulillah, saya cuma ada masa sebulan saja untuk promote, tapi dalam sebulan tu dapat fill up the entire ballroom yang boleh muat dalam 250 orang, which is decent considering my first event saya buat ke hotel dekat Singapore was 100 saja. Apakah topik tu waktu tu? The topic was, let me think. I think it was called, tak silap saya, The Art of Waiting. Tak silap. The Art of Waiting. Dan saya melihat selepas saat tu, anda bekerjasama dengan lebih ramai penganjur ataupun content creator dan juga selebriti di sana. You bekerjasama dengan Dops TV. Is that how we pronounce it? Dops TV. You ada Safina Malaysia Tour 2019. Kemudian you ada collaborate dengan Lisa Surihani, Miss Nina, Kamal Effendi dan lain-lain lagi. Dan saya juga melihat dia memberi satu lonjakan follower for your Instagram. I see that your Instagram suddenly went up so much kan. Apakah tanda ini membuat you lebih rasa yang okay, ini adalah demand yang kita ada, dan bagaimana anda mengatasinya waktu COVID ni lah, kita dah start COVID kan? Okay, sebab followers dari Malaysia ni semakin bertambah saya rasa dalam 2018 di social media, kerana ada seorang ni lah, dia baca buku saya, kemudian dia suka, kemudian dia upload. Nama dia Nilofa. Jadi dia waktu tu ada, I think 5. That's the biggest influencer. Yeah, so I think she had at that time like 5 million followers. So easily, people started wondering, people started asking for my book. Mereka nak beli, mereka nak baca. Jadi dari situ pun dapat contact daripada Astro contact saya. Mereka initially nak buat some shows, but in the end delayed lah. But eventually now I have like maybe 4 shows on Astro. Jadi ini semua membantu secara tidak langsung. Dan sekarang ni bagaimana kita, sebab setiap kali saya post kan, bila 2018-19, every time I post an event in Singapore, cakap, Ustaz bawalah dekat Malaysia, kita nak juga Ustaz datang nak KL. And some of them, I remember even my first event yang 2017 tu, ada yang datang dari Terengganu, dari Kedah. Cakap, kesiannya you datang jauh-jauh. Tak apa Ustaz, you don't even have to go to Terengganu, you just do here, we will come. Masya Allah, I'm so touched, and Bruneians also come down. Apa yang
saya dapati COVID-19 ni telah membuka ruang baru, iaitu ia memudahkan mereka untuk menghadiri kelas-kelas saya via webinar. Jadi we've been very active since February buat webinar, alhamdulillah, and they are very pleased lah yang mereka tetap dapat access my content walaupun saya tak dapat travel ke sana. So pada tahun 2018 Niloufar uploaded something on your book That book actually. Ni The Art of Letting God. Yes, exactly that okay, cover. So saya akan bualkan tentang buku ni nanti insya-Allah. Tapi recently saya nampak Vivi Yusof that's the latest one. Juga upload her review. Bila you ada celebrity ataupun influencer yang besar begini yang give you a good review kan, do you contact them? Yeah, I will definitely drop them a message, say hi, thank you so much. I hope tak maksud saya untuk melakukan kolaborasi yang selanjutnya. Saya punya orang kan kadang-kadang degil sikit lah. I mean, I don't like the idea of taking advantage for the sake of taking advantage. Okay. I don't, because I imagine myself in their shoes. Saya bayangkan kalau saya dalam situasi mereka, mungkin I would feel that way. Jadi saya avoid. Macam contoh Lisa Surihani. Tiba-tiba pun dia upload review. Rupanya ada orang hadiahkan dia baca, dia suka. And then I just say thank you. And then kita start talking as per normal, nothing, tak offer dia apa-apa. And then bila yang 2019 event tu, basically all the speakers semua dah settle. I just tried one last, okay, you know what, Lisa ni very humble, betul, she's very humble, very kind-hearted. And I just said, you know what, I'll just try my luck because I have one event yang belum ada co-speaker. It was called Soulmates. Kita panggil kat sana, kita panggil Jodoh Talks. So Jodoh Talks ni I knew it was going to be popular, but I thought if Lisa came in, I would definitely want to know her story dengan Yusri. And alhamdulillah, she said, okay Ustaz, alhamdulillah, I'll do it. And I think that really helped a lot as well. Saya rasa dalam dunia social media ni sekarang anda boleh sebenarnya kolaborasi dengan sesiapa saja. Cuma cara kita mendekati mereka tu penting. Betul. Kadang-kadang bila kita juga terima orang menjemput kita kan, kadang-kadang dia punya jemputan tu mungkin macam tak kena. Betul. Apa pandangan Ustaz dalam hal ni? I mean, alhamdulillah, saya pun banyak menerima undangan-undangan, orang nak collaborate dan sebagainya. Tapi kadang-kadang the first message pun a bit off. Tak tahu macam mana nak terangkan. Tapi sama ada cara mereka tulis ataupun the energy, the vibe, ataupun tak pernah cakap apa-apa, terus macam the first nak something, Jadi saya rasa kita kena still belajar some etiquettes etiquettes of messaging people on social media. Memang I agree with you. Now it's like you are lifting the barrier to access high profile people kan, top influencers, tetapi kita tetap mesti belajar cara yang terbaik. Connection tu mesti ada lah. Betul. Perasaan apa, kita dah boleh bertemu dengan sesiapa saja tau. Kita tak boleh, pandangan saya lah, bila kita first time kita message diorang itu, kita meminta sesuatu yang mungkin mereka belum lagi selesa untuk melakukannya. Ada yang melakukannya dengan baik. Okay, saya nak tanya, tadi kita dah janji nak cakap tentang buku ni. You ada 3 buku kan? Yes. Is this the first one? Second one. You have 3 books. The first one is called Call Upon Him. Call Upon Him. Okay, so this is The Art of Letting God. Kemudian this is yang ini your latest Baru. Latest ni dah sold out ni. So you nak second print bila ni? Third print insyaAllah. Third print, masya-Allah. Sorry. Third print. You are love. Saya suka your title lah. Honestly, your title ni saya juga bila buat rancangan, title mesti nak cantik kan, mesti nak grabbing kan. Okay, saya nak buat tukilan boleh? Boleh. Kerana saya rasa macam ada perkara yang menarik sangat untuk kita sebelum bicarakan. Sujimi mulakan, saya nak just share my first book, Call Upon Him. I actually put your name in my acknowledgements punya page tau. Oh, ya ke? Yes. Okay. So this was back in 2011. Masya-Allah. I wrote thank you, And then in this one, I think your staff told you. They told me you mentioned me kat dalam. So thank you so much kerana taklah
tak seberapa yang sumbangan saya ni, tapi kalau nak baca page 127 dah hafal lagi. tak ada orang beritahu saya. Okay. Dalam buku The Art of Letting God ni, muka surat 49 you ada letakkan satu subheading di mana you katakan avoiding negative people. Dan di sini anda katakan ramai sangat orang tanya you perkara ni. Dan saya juga ada pandangan tentang hal ini. Dalam dunia social media ni, kita adakah benar bila kita block orang, kita unfollow tapi remain friends, tak nak dengar dia punya notifikasi dan sebagainya, adakah itu putus silaturahim ataupun sebaliknya? Saya rasa ia tidak dikira sebagai memutuskan silaturahim. Okay, sebab as long as mungkin kita block mereka hanya di social media, tapi WhatsApp boleh tak contact? Boleh. Kalau mereka call, boleh tak terima panggilan tu? Boleh. Kalau mereka nak berjumpa, kita setuju tak? Boleh. To me, as long as there are other avenues untuk kita tetap remain in contact, ia tidak bermaksud kita memutuskan silaturahim. Cuma, Jimmy, sekarang ni 2020, kalau kita unfollow seseorang tu, kita block mereka di social media, mereka akan anggap tu macam World War 3 lah kan, macam apasal kau cek pasal dengan aku, apa aku buat dan sebagainya. But kadang-kadang kita pun perlu respect that some people kan, mereka punya keterbukaan dan juga penerimaan konten-konten yang mereka lihat, mereka baca setiap hari di social media itu is not as good as how you can handle it. Mungkin sebahagian daripada kita okey je nampak orang gosip pasal orang lain, kita okey je ada posting negatif, kita okey je nampak orang post cerita-cerita peperangan di negeri lain, tapi ada orang tak boleh. They develop anxiety kan, and it's very to them it's very toxic when they keep seeing it. Setiap hari melihat, setiap hari membaca konten yang begitu serupa itu, mereka akan rasa macam alamak, terus lemah semangat, tak nak buat apa-apa. Then they remain very quiet kat social media. Itu merisaukan bagi saya. Betul. Orang yang melalui macam tu. Betul. So sometimes saya sampai sekarang I'm so connected to certain people lah, of course close friends, students, family members. Bila mereka senyap kan, sebulan je saya dah perasan baru-baru ni happen a few times. Dah lama tak nampak dia ni update. Tiba-tiba besok nampak kan, hi everyone, I'm back, I needed to take a break. And for me kan, I respect people yang perlukan that kind of break lah. Mereka berpuasa dari social media, dan saya ada beberapa teman yang mereka lakukan ini agak kerap. Every few months mereka akan buat sekali. For them it's like detoxifying, their mind and their heart. Yeah. Saya rasa social media silence tu kadang-kala sangat-sangat diperlukan untuk kita review. Tapi apa prinsip anda dalam mengurangkan ataupun mengelakkan orang-orang yang negatif? Dia mungkin tak secara lahirnya orangnya tak begitu negatif, tapi posting dia menjadi negatif dan sesuatu yang mungkin toksik lah bagi anda. Alhamdulillah, platform-platform media sosial ni mereka ada option untuk hide notification, hide updates. Jadi sekurang-kurangnya tidaklah sehingga mana mereka ini terasa kerana mereka tak tahu pun. Paling-paling pun mereka terasa dah lama dia ni tak like aku punya posting, padahal kita tak dapat notification pun. Tetapi kita harus ingat, sebab tu dalam my latest book pun saya menjelaskan tentang self-love, self-care. Dan sebahagian daripada self-care adalah untuk memastikan yang minda kita ini tidak terpengaruh dengan konten-konten yang boleh menjadikan fikiran kita lebih negatif, yang akan membuat kita rasa muram, sedih. Jadi kita kena jaga, kita kena letak macam boundary, kan? Kita draw a line and say, okay, inilah seberapa banyak yang boleh saya terima, lebih daripada ini saya tak nak lagi. Sebab tu sekarang saya lihat kadang-kadang even kat Facebook nampak kawan-kawan cakap, okay, I'm doing cleaning, spring cleaning, kawan-kawan kan. Nanti mungkin dah ada 2,000 kawan, lepas spring cleaning tinggal 1,500. Mana lagi 500? Oh, sama ada mereka tak aktif atau mereka post benda-benda yang saya tak suka dan sebagainya, mereka akan share seperti itu. And I think that's okay, that's fine.
I mean, saya pernah baca satu kajian, mereka mengatakan every person, ni sebelum zaman media sosial, an old book lah, dia cakap normal for people to have hanya 250 kawan at most lah. That's the most. Itu di luar social media lah. Di luar, ni zaman sebelum social media buku ni ditulis. Okay. Kenapa? Mereka dapat ukuran ni bila ada orang meninggal dunia, funeral tu berapa orang yang hadir. Kalau ada wedding, at very least berapa orang yang akan hadir. 250 was the number. So bila kat Facebook tu dia panggil friends. So you have 5,000 friends. Macam masuk akal ke kan? Do we really have 5,000 friends? Even dalam 250 itu pun berapa yang sebenarnya yang sebenarnya kita percaya, who we trust, yang kita kongsikan rahsia-rahsia kita dengan mereka, yang kita kongsikan naik dan turun kita, pengalaman hidup kita bersama mereka. Pastinya bukan semua. The number is really small actually, 5 or less than 5. Dari situ mungkin kita boleh buat sedikit muhasabah, today, bagi sesiapa yang sekarang ni rasa macam alamak, cannot take it anymore lah, social media ni kan is really bad. I have some friends that delete semua. Dah delete semua. Tapi saya semua dia orang yang handles. Semua handles. Jangan cakap I mean they delete the apps lah semua. Jadi phone tak boleh access. Dan mereka kata mereka rasa lebih tenang. And I respect that, kerana mungkin sebagai orang itu yang mereka perlukan. Tetapi sebagian orang, mereka tetap berada di media sosial. Saya tanya kenapa? Mereka kata kerana there is also a lot of good content. And so Jimmy, to be honest, that is why I keep doing what I do. Sebab whenever I post something di Twitter, di Instagram, hari ini sekarang ini, hampir setiap kali saya post akan ada sekurang-kurangnya seorang yang berkata, Ustaz, this post is timely. I really need to hear this today. I really need to read this tonight. Tak boleh tidur, stress, sedih dan sebagainya. Dan saya rasa that's what, that's part of what drives me to keep doing what I do. Saya perhatikan anda ada bakat dalam mengolah perkataan. You have the power of words. Dan apa saja yang anda upload tu, seperti yang anda katakan tadi, memotivasikan orang yang membaca lah. Tapi how do you get yourself motivated? Good question. Good question. Saya pernah sekali juga tweet benda ni. Saya cakap the motivator motivates, but who motivates the motivator? Saya pernah tanya soal tu. And then orang cakap himself. Cakap Allah, Allah motivate. Okay. But the purpose lah, macam the niat. Saya rasa family is important to me. Jadi I talk to my wife a lot. I think the one person that I'm most comfortable is probably just her to share, and vice versa. Dia pun kalau ada apa-apa masalah, dia akan share dengan saya. And I think every marriage should be like that. Sekarang ni saya kena interview pasangan-pasangan sebelum mereka mendirikan rumah tangga. Ada program baru di Singapore. Jadi saya ingatkan mereka benda yang sama. Saya cakap, nanti dalam rumah tangga, you all akan ada masalah. Nanti it's very tempting nak beritahu orang lain, kawan dulu ke, your parents dulu ke, your siblings dulu ke, social media terus ke, kan ada orang ada masalah rumah tangga post kat social media, sindir suami, sindir isteri kan. But I think the first person should always be your own spouse lah. Sebab most likely kadang-kadang benda tu boleh settle kat situ juga. It could just end there. But sometimes kita magnify it unnecessarily lah. Of course it's a case to case basis, tetapi I would prefer it that way. So I think husband and wife punya bond and relationship is important. And I get a lot of my energy from my kids. Mereka semua masih kecil, usia 9 tahun yang paling tua, yang paling kecil 2 tahun setengah. Mereka ada banyak energy, mereka sedut energy saya. But that's interestingly, mereka juga adalah sumber saya untuk recharge lah. Kan, bila dah penat I mean I work 7 days a week juga, just like you probably. Tapi just having an hour at the beach dengan jorang on a Saturday is really important to me. Yeah. What is your top 3 most retweeted tweets? Dan apakah konten tu yang selalu I think the first one that I pin on my tweet is the one that says, not everyone who looks okay is okay. So that's my number one that I because saya rasa kebanyakan kali kita membuat andaian yang dia ni
Setiap hari pergi sekolah, okay je, kawan sekolah aku senyum, ketawa-ketawa dalam kelas, kita mungkin ada anak kita tak pernah komplain apa-apa. Oh, mesti anak ni okey lah, kita kasih tambah kerja kat dia, kita suruh dia buat semua, dia buat kan, dia diam je, mesti dia okey anak saya ni, anak taat, anak baik, anak soleh dan sebagainya. Kita ada jiran yang setiap pagi terserempak nampak dia senyum, good morning, everything okay. Tapi it doesn't mean that they are okay. Dan di situlah kadang-kadang kita sometimes take advantage, or we say the wrong things at the wrong time, yang akan merosakkan keadaan kan. Dan the worst thing we want to see is mereka ini they hurt themselves lah. Kita tak nak sampai berlaku seperti itu. I think a lot of people resonated dengan that post in particular, kerana mereka mungkin rasa seperti itu. Sebab kita at any time kita boleh tahu, kalau let's say you wear a cast on your leg, oh Sujimi, you accident ke apa, kaki you broke your bones ke apa kan. Tetapi kalau a broken spirit tu susah nak nampak. Mental health issue is something that saya dah banyak jalankan di Singapura dan juga di Malaysia, topik seperti ini. Dan setiap kali saya buat dengan seorang pakar. Dekat Singapura, I got one doctor to sit in one session, Alhamdulillah. Di Malaysia, saya ada dengan seorang aktivis di sana that's growing really fast. Dan saya rasa it's something that definitely has to be discussed about more. Another tweet would be ciri-ciri seorang suami, tak silap saya. I think I did something like that. Okay. And then there was like a list. And then probably another one that was more recent, saya pun tak ingat lah. Tapi ada quite a number lah that gets like 10,000 or more kind of tweets lah. So pada saya if people ask, Ustaz, you relationship expert ke? You what kind of expert? Are you parenting? Daripada mana anda dapat ilham tu? Ya, jadi saya mendapat ilham daripada soalan-soalan yang orang tanya sebenarnya. That's the most. Setiap hari mendapat DM minimum 10, dalam sebulan buat 300. And sekarang ni saya memilih berapa banyak yang saya jawab. Kalau tak, pingsan lah jawab semua. Tetapi mereka juga memberikan saya gambaran yang masalah-masalah ni sebenarnya real lah. Whatever that they're going through, and I want to acknowledge that. So sometimes I take that question. Oh yeah, I think one recent tweet that really also did well was a question about jealousy, hasad. Ustaz, satu orang, one lady lah, I think she's Malaysian, very young person. Ustaz, saya ni baru-baru ni, I think pasal kerja ke sekolah, kawan saya dapat naik pangkat, saya tak dapat. Saya jealous sampai saya rasa macam kalau boleh saya nak dia tak dapat benda tu. Okay. Dan saya cakap lah, that's the definition of hasad. So I replied the whole thing, and it was like 4 or 5 tweets long, the thread. That was also very well received lah, because I think kenapa masalah ni? Sebab social media. Hari-hari kita lihat orang lain, wah, happy pasangan tu. Wah, dia ni bagus anak dah 3. Kita dah kahwin 10 tahun, 1 pun tak ada anak. I mean, jealousy is something that we see all the time. I mean, other people's success akan membuat kita rasa cemburu. Dia tu beli kereta baru, beli bag baru, travel, every month dia travel kan. Jadi kita pun jealous. Saya rasa sebab itu that tweet resonated with a lot of people. Dan saya akui atas tweet-tweet yang anda buat tu, dia akan mengena kepada sesiapa saja yang melalui benda tu. Dan saya juga dapati masyarakat Twitter, Instagram dan sebagainya, mereka akan berikan kita gambaran apa yang sedang berlaku sebenarnya di dalam diri mereka. Betul. Adakah anda dapati bahawa maklum balas begini membantu anda dalam kerja anda dan topik yang akan anda hasilkan dalam acara anda? Sangat membantu. So for example, bila kita adakan seminar, nanti kita ada buat online Q&A kan, kita gunakan platform online. Jadi kalau bayangkan ada 500 orang, sekurang-kurangnya kan kita akan dapat 100 soalan. It's quite a lot, 100 soalan. Oh, okay. Jadi 100 soalan ni kita cuma boleh jawab berapa? 5, paling banyak pun 10 if you are lucky. Jadi saya akan beritahu tim saya, kita simpan ni in a library ataupun bank lah, where we keep all our ideas. So sometimes ada pernah kadang-kadang saya nak buat the spiritual summit yang 3 hari tu yang memerlukan sampai 15 topik. I really sit down and I go through all the questions, selidik one by one. Saya mula groupkan mereka mengikut tema-temanya.
kemudian okay, this is one area, this is another one, this is another one. Saya rasa anytime there is 5 or more people asking about one issue, itu menjadikan satu bukti yang sebenarnya ini representative of banyak lagi orang yang mengalami masalah yang serupa. Jadi ia memberikan saya keyakinan, okay, kalau saya melancarkan program ni pasti akan mendapat sambutan kerana banyak orang sedang menghadapinya. Okey Ustaz, saya nak sentuh satu perkara sebelum saya pergi ke perjalanan kebapaan anda. Pasal ni diari ayah. Jadi selalu saya nak dapatkan pengalaman mereka yang saya undang. Tapi satu perkara ni yang sangat-sangat berlaku sekarang ini adalah berdakwah di social media. Dan saya melihat ada satu barisan asatiza muda yang sering kita lihat. Anda adalah antaranya. Kita ada Ustaz. Terima kasih kerana panggil saya muda. Memanglah muda daripada saya kan. Ada Ustaz Zahid Zain yang sangat aktif dan ramai lagi yang sangat aktif. Tapi kita juga ada satu kumpulan asatiza muda kita yang takut untuk berdakwah. Mungkin dapat berikan pencerahan dalam hal ini. Ya, saya ingat juga waktu saya mula 10 tahun lalu di Facebook, memang tidak semua yang saya post tu akan diterima baik. Ya, tapi saya rasa itulah waktu pembelajaran saya dalam menggunakan media sosial untuk membina awareness tentang kepelbagaian pendapat dan perspektif orang-orang yang ada di media sosial. Pada awalnya saya mungkin agak naif. Saya ingat semua yang saya post ni pasti semua orang setuju, pasti semua orang okey. Kenapa? Saya ustaz apa, saya tahu kan. Memang mungkin kita tahu, tapi mungkin kita kena juga merendahkan diri kita dan juga menjadi lebih terbuka dari segi pendapat yang berbeza. Pernah beberapa kali mendapat respon yang agak kritikal lah kan, dan kritikal ni sampai tahap saya pun tak tahu waktu tu nak jawab macam mana. Okay, tapi apa yang saya lakukan, saya ingat antaranya adalah saya tak boleh nak respon secara public, di mana semua orang lihat. Saya private message orang tersebut dan saya tanya soalan, is there anything I can help you with? And then dia cakap lah, dia mula cakap ni, dia tak happy pasal ni, dia tak setuju pasal ni dan sebagainya. Dan saya rasa bila saya melayani orang-orang seperti ini, pertama sekali mereka merasakan ada orang yang nak mendengar luahan mereka, satu. Yang kedua juga, saya pun belajar kerana perspektif mereka ini are valid, dia bukan okay lah, kadang-kadang ada trolls yang macam merepek tu Sujimi tu, kita blog pun sebenarnya tak membezakan apa-apa kerana they don't want anything from us, we also cannot benefit anything from them. Tetapi ada orang yang berbeza pendapat ni, mungkin ada sesuatu yang boleh kita pelajari daripada dia. Jadi saya berbincang dengan dia, akhirnya in the end dia menjadi student saya. Sampai macam gitu. Jadi from the beginning tu betul-betul critical, tak setuju dengan apa saya post. Kemudian sampai tahap disrespectful pun adalah komen dia. Tapi in the end dia datang kelas saya, jadi student saya. So saya rasa ini semua merupakan method dakwah yang mungkin kalau kita kaji lebih mendalam bagaimana Nabi SAW melalui perjalanan dakwah, dan bahkan nabi-nabi yang lain pun, kita bila membaca kisah-kisah mereka tidak diterima sepenuhnya. Betul tak? There will always be people yang disagree, tak setuju dengan mereka. Zaman sekarang kita panggil haters. Tetapi zaman dahulu mereka merupakan orang yang just tak bersependapat. Dan usaha para nabi-nabi ini adalah untuk bagaimana kita boleh menawan hati mereka. Okay? Sebab tu dalam Al-Quran disebutkan idfa' billati hiya ahsan. Kita respon dengan yang cara yang lebih baik. Kalau mereka bermasam muka, kita senyum. Nak kisah yang popular, ada orang melontarkan najis ke tahap nabi-nabi, menziarahinya bila sakit. Things like this, saya rasa banyak yang boleh kita pelajari dalam bidang dakwah. Dan untuk adik-adik saya yang takut nak post kan, ada yang ada yang pernah feedback dengan saya,
mereka nak post satu posting berjam-jam mereka fikir tapi lepas tu tak jadi. Pasal apa? Dia takut dia punya backlash. Yes. Antara sebabnya juga Jimmy, saya rasa kerana mereka dah lihat orang lain punya backlash kat orang lain punya posting. So that demoralizes them even more. Mereka lihat, kalau ustaz yang hebat tu, dia post pun dia kena hentam. Ustazah yang hebat ni, dia post pun dia kena hentam. Apa lagi kita budak-budak lagi mesti orang pijak kita. Tetapi kalau tapi kalau kita sampai satu saat di mana dalam masyarakat kita ini, kita membuat asatizah kita sampai rasa takut sangat nak upload pandangan mereka, saya rasa itu adalah satu tahap yang mungkin agak menakutkan lah bagi saya, merisaukan. Kerana mereka menjalani satu pembelajaran di mana mereka perlu berdakwah. Tapi kerana kekhawatiran mereka berdakwah, mereka tak jadi berdakwah dan rasa takut. Jadi dia memerlukan beberapa perkara untuk menggalakkan mereka menjadi rasa berani. Apa pandangan Pandangan saya, mungkin kita boleh mula dengan usaha kecil-kecilan. Saya ingat sebelum saya mulakan Safina, saya ada kelas yang saya mengajar di Masjid Kampung Siglap. Mereka pun cuba-cuba. Mereka dengar ada ustaz baru balik Mesir ni, dia boleh fasir dalam bahasa Inggeris. Saya cakap, we want to do a tafsir class in English. Saya buat. Kelas tu cuma ada 20-25 orang. But that was memorable. Kerana di situlah saya belajar, saya buat kesilapan, I fumble my words, kan, pronunciation pun tak betul dan sebagainya. Tapi ada dalam kelas saya tu orang-orang yang sangat bijaksana, orang yang berpengalaman dalam masyarakat, dan mereka banyak memberikan feedback dan saya belajar di situ. Akhirnya ia membina keyakinan diri saya. They are my number one supporters. A small group of 20-25 people. Nasihat saya adalah untuk asatizah muda ni, mulakan dari situ, kan, dan get comfortable there and learn. Dan jangan mudah berputus asa bila mendapat satu komen yang tidak menyenangkan hati kita. Itu lumrah. Itu yang kita tak boleh tidur tu, Ustaz. Ada 100 komen yang bagus. Ada 99 komen yang bagus. Satu aja yang tak bagus, dan itu yang tidak boleh buat kita tidur. Betul. Exactly. Well, saya dah lalui dah tu semua. Itulah. Jadi okey. Perjalanan anda dalam bidang dakwah ni dah 11 tahun. Apa rumusan anda tentang dakwah di Singapura dan social media, dan ke mana agaknya arah tu sekarang? Wow. Rumusan saya adalah di Singapura ini saya rasa potensi masih ada untuk dakwah berkembang, kerana kalau kita lihat trend acara-acara keagamaan yang dianjurkan di Singapura ini semakin banyak. Dan bila saya berjumpa dengan pasangan-pasangan yang saya akan menikahkan, saya tanya, awak belajar agama kat mana? Saya cakap, tak tahu Ustaz, tak tahu mana nak pergi, kan, tak belajar. Saya cakap, sekarang ni dah tak boleh jadi alasan lagi kalau cakap tak tahu mana nak pergi, sebab dia ajar so many. Online ada, offline ada, bahasa Inggeris ada, bahasa Melayu ada, yang percuma ada, yang berbayar ada, yang berstruktur ada, yang informal ada, ad hoc. Like what else? What other excuse, kan? Jadi saya lihat minat untuk belajar agama tu akan of course naik turun, tapi still right now it's at the peak. Kerana bila kehidupan tu bertambah stres, saya lihat orang akan mencari ruang-ruang untuk membina kerohanian mereka, dan di situ mereka akan mendapatkan ketenangan, dan itulah peluang-peluang berdakwah yang ada. Dan saya secara peribadi, saya akan terus berinovasi dari segi cara berdakwah, platform-platform yang ada. Setiap kali ada platform baru, saya akan terjun, saya akan cuba, saya akan gunakan. That's always my style. Biar saya yang pertama, biar saya buat silap, biar saya belajar dulu, biar saya timbul pengalaman dulu. That's always my principle. Dan of course, bila kita mulakan sesuatu yang tak pernah dilakukan, akan ada orang yang akan kutuk. Tapi again, you cannot run away from all these things. Kita kena tebalkan muka dan kita buat saja. Niat kita kena betulkan, dan insya-Allah akan dibantu perjalanan itu.
Apa yang soalan terakhir tu? Kemana agaknya arah dakwah dalam online kita ni? So COVID-19 ni ada hikmahnya lah saya rasa dari segi ini, sebab tiba-tiba semua masjid-masjid semua ada online. Tiba-tiba semua hikmahnya Masya-Allah. The private center semua ada online lessons, ada webinars. Dan ini mungkin satu perkara yang ramai dari mereka selama ini ada dalam perancangan tapi tak terbuat-buat. Kerana apa? Kerana sibuk dengan menjalankan kelas yang hari-hari lah. Tapi sekarang ni mereka dapat merasakan manfaatnya kerana ada banyak yang telah didokumen, dah dirakam lesson-lesson mereka yang boleh digunakan semula, yang boleh dibeli online dan sebagainya. Jadi saya rasa this is a trend that pada saya ni baru lagi tahap permulaan. Selepas ini mungkin kita akan lihat kualiti akan meningkat. So sekarang ni people record sembarang je, pakai handphone, pakai apa yang ada kan. Saya rasa kualiti akan meningkat. I also expect to have maybe a few podcasts yang akan fokus dalam bab agama. Dan I think a lot more in written form pun. Kerana there is a lot of potential there sebenarnya. Tadi you katakan tentang kita punya ada trend kutuk-mengutuk lah dalam social media ni dan dia macam makin banyak pula. Past few years ni saya dapati perkara ini menjadi sesuatu yang macam, maaf cakap, dah macam biasa tau kita lihat kat dalam ni. Apa agaknya boleh kita lakukan untuk, mungkin dalam banyak-banyak tweet anda tu, apa agaknya tweet yang sesuai untuk membantu mengatasi perkara ni? Kena keluarkan handphone dan search. Saya selalu mengingatkan yang kita ini tidak ada kuasa untuk menahan orang lain untuk berfikir apa yang mereka ingin fikirkan dan untuk mereka mengucap atau menulis apa yang mereka ingin tulis. Daripada situ saya merasakan satu perasaan macam lega gitu. Yang yes, I cannot control what other people think and say, therefore I should not worry about it. Saya tidak harus risau tentang apa orang akan katakan kerana memang saya tak boleh control pun. Mereka nak katakan apa, saya buat baik macam mana pun akan ada orang kutuk. Kan kita nampak di seberang tambak macam ada beberapa asatiza yang mereka buat kerja-kerja baik, kerja-kerja kemanusiaan, membantu orang susah dan sebagainya. Itu pun kena. Kan? Kerana mereka dituduh sebagai menunjuk-nunjuk dan sebagainya. Jadi buat baik kena, buat jahat kena. So why continue to worry about apa yang orang akan katakan? Kita buat dengan keikhlasan kerana at the end of the day, the only opinion that matters is Allah's. Jadi kalau kita buat kerana Allah, ia mencukupi insya-Allah. Okay. Saya lihat anda menggunakan t-shirt. Ni macam t-shirt baru ni. Betul. Ni kita saya baru saja nak melancarkan brand saya sendirilah, Easy Wahid. Dan saya nampak your post you letak MW That's your brand lah sekarang. Yes. Boleh ambilkan baju yang tadi Ustaz kasih saya tak? So Ustaz dia kasih saya baju ni. Saya buka boleh tak Ustaz? Boleh, silakan. Nak tunjuk orang kasih kan, kita tunjukkan penghargaan kepada mereka. Terima kasih. Ini okay. Ini baru saya dapat, saya belum pakai pun. Jadi this is just the first design yang saya buat. Among the first design. Yeah. So it's the same, cuma ada black and white. Apa ni? Let It Go. Let It Go. Masya Allah. Jadi saya ada satu signature program yang ada The Art of Letting Go yang saya dah jalankan selama 8 tahun. Dan saya rasa ramai yang rasa that they can really relate to it and they need that advice a lot of times. Anak saya suka, anak perempuan saya, sebab Let It Go tu favourite song dia dekat Frozen. Tapi sebenarnya it's very relatable to a lot of people lah. We need to let go of the small things. Kadang-kadang macam tadi lah kita cakap, orang tak suka kita, orang cakap begini, orang kasih feedback yang tak menyenangkan hati kita. Kita ambil apa yang baik, apa yang jernih dan buang apa yang keruh kan, seperti mana kekata itu. Dan that's how we learn to let go. I think we need to learn to let go of the small things so that we can focus more on the big things in life. Apa nasihat ayah anda sendiri yang anda sampai hari ini tidak akan lupakan? I can remember. My father kan, okay, dia adik-beradik ramai. My grandfather, his father, merupakan seorang imam di Masjid Al-Kaf Kampung Melayu dulu.
Dan mungkin saya ni dilihat sebagai seorang yang meneruskan legasi dia. I grew up as the only child selama 13 tahun. Baru ibu dan ayah saya dikurniakan dengan seorang anak lagi. So saya ada seorang adik perempuan itu saja. Dan he is very loving. Saya ingat my childhood, I was very close to him. Only child, son, macam betul-betul lah. I mean, really care for me, alhamdulillah. He taught me the Quran. My first Quran teacher was him. Kecil lagi dah dapat khatam Quran kerana dia, alhamdulillah. Masya-Allah. So banyak good memories, alhamdulillah. One advice that he gave me, I ingat I was already a teenager waktu tu. Tak ingat umur berapa, 16 maybe. And satu kali tu nak keluar dengan kawan-kawan. So biasalah nak keluar rumah, salam ibu, salam ayah. So tak tahu kenapa yang hari tu salam ayah, cium tangan, all he said was, Mizi ingat Allah nampak. Oh. Nak buat apa lagi lepas tu macam alamak. Terperanjat. Lepas tu terus takut nak buat apa-apa kan macam alamak. Macam ada CCTV ikut everywhere macam dah rasa macam. So I think fathers may not say much, but sometimes the small things that they say can really impact you in such a way lah that you will never forget. Okey. Dan anda sendiri kini sudah ada cahaya mata, dan apa yang anda praktikan di rumah ataupun cara anda mendekati anak-anak yang masih kecil ni? Dalam buku saya pun yang baru tu saya ada ceritakan tentang my first daughter and my relationship, but she's the eldest, dia membesar sekarang, she's starting to think like a teenager. Cara saya adalah menggunakan banyak kasih sayang, lots of hugging, lots of sitting beside them. Itu cara saya. Kerana secara jujur saya pun sibuk. I'm not at home most of the time. Weekends pun kadang-kadang nak spend time sangat, tapi pernikahan, acara-acara saya. Dan sebelum COVID ni banyak travel. Saya pernah sekali travel 5 hari, land 24 hours later, less than 24 hours I'll travel another place. So memang I feel bad, to be honest. Tetapi saya juga memahami ini tanggungjawab saya. Semua yang saya lakukan, sama ada untuk syarikat saya sendiri, untuk masyarakat dan sebagainya, semua merupakan tanggungjawab amanah yang juga saya harus jalankan. Kadang-kadang bila saya tengah rasa bersalah, saya rasa sedih, saya teringat juga kisah-kisah semua orang yang berjaya di dunia ini yang pernah kita baca kisah-kisah mereka. Termasuk juga Nabi-Nabi. Sebagai contoh Nabi Ibrahim AS, bila dia dah lama dia berdoa untuk dapat seorang anak, Allah kurniakan dia seorang cahaya mata. Lepas dapat cahaya mata, Allah cakap pergi, kena berdakwah ke tempat lain, kena jalankan tugas lain, dia kena tinggalkan. Sebab tu yang cerita yang Hajar dengan anaknya bersendirian. Dan saya rasa itu mungkin sesuatu yang bukan mudah untuk seorang ayah lalui, tetapi kita juga memahami at the end of the day. Jadi cara saya adalah when I am with them, I ensure that there's quality time lah. Ya. Dan setiap Suji ada 3 orang anak, saya ada 4 orang anak, alhamdulillah. Dan saya dah notice dah setiap satu ni perangai semua ada keunikan dia sendiri. Yang number one ni dia very independent, kerana dia pun dah banyak kena membantu adik-adik, membantu kita. Very smart, alhamdulillah. Academically quite independent. Nombor 2 ni dia very emotional, very touchy-feely. Dia memang perlukan the most hugs. Nombor 3 ni dia very logical, kan, and very structured. Contoh kalau dalam kereta, tempat duduk dia tak boleh duduk tempat lain. Kalau dia dah duduk situ sekali, itu tempat dia. Macam itu. So macam gitulah. And the last one just developing 2 years old. Tapi we see something unique about them, and so far I'm enjoying the journey lah. Apa yang anda rasa most enjoying actually bila menjadi seorang ayah ni? I mean, hari mereka dilahirkan is always going to be special. Melihat mereka buat pertama kali.
just seeing how they respond to apa yang saya ajarkan, apa yang saya ceritakan, Sekarang saya ada satu rutin baru yang selama ni mungkin saya tak dapat lakukan kerana selalu ada acara di luar rumah, travel dan sebagainya. Sekarang saya mostly at home. Saya dapat buat storytelling sebelum mereka tidur. So semua dah baring. Okay. Saya buat, diorang cakap, Daddy, I want tell a story. So every night dapat baring dengan mereka, tell a story sampai mereka tidur. So that is a moment I hope they will also treasure, kerana saya sangat-sangat suka lah. That's very enjoyable lah. Mereka ketawa-ketawa, lepas tu one by one KO kan. Berdengkur. Menarik Okey, baik. Sebelum kita akhiri, tadi baru Ustaz mengatakan sesuatu yang mengingatkan saya bahawa Ustaz juga Tok Gadi sebagai nasihat kepada mungkin mereka yang ingin berumah tangga, ingin menjadi seorang ayah dan ibu bapa dan sebagainya, apa sebenarnya sekarang yang sedang berlaku yang boleh perbaikan bagi pasangan-pasangan kita? Wah, maksudnya dari segi apa? Maksudnya dari segi persiapan. Saya rasa dalam banyak-banyak pasangan yang saya dah counsel, sama ada yang sebelum kahwin, sudah berumah tangga, saya lihat apa juga masalah yang mereka hadapi, mereka harus berkomunikasi. Masalahnya saya lihat Jimmy adalah orang yang nak berkomunikasi, menyampaikan apa yang mereka tidak senang dengannya. Mereka ni rasa berat nak luahkan kadang-kadang. Ada yang sesetengah mereka ni, mereka terlalu senang meluahkan sehingga mana mereka tidak menjaga perkataan mereka, nada suara dan sebagainya. Tapi ada yang lebih ramai lagi saya lihat, mereka lebih menyimpan. Dan simpan, ada kalanya menjadi dendam, dan ada kalanya tiba-tiba terus meletup satu kali, gaduh besar. Ya, saya rasa banyak yang boleh diperbaiki dari aspek berkomunikasi. And ini saya rasa walaupun we are so good in communicating on text, social media, tetapi bila kita mendirikan rumah tangga pasangan suami isteri, kita harus boleh rasa comfortable duduk sebelah pasangan kita dan berbicara sebagai seorang yang dewasa. Ya, kita ada masalah, kita suami isteri, mari kita bincang dengan baik. Okay? Saya rasa itu yang mungkin boleh diperbaiki, dan saya rasa any problem you face, kerjaya, keuangan, kesihatan, IPA 2, kan, apa juga masalah yang anda hadapi, it all starts from good communication. Okey, sebagai nasihat terakhir bagi mungkin ada asatiza di luar sana yang ingin mengikuti jejak langkah anda, nak buat events, nak buat dakwah, kemudian ingin menulis buku, nak merchandise dan sebagainya, apa nasihat ringkas anda kepada mereka? Kenali diri anda, kerana Allah menciptakan kita semua ada keunikan masing-masing, kekuatan masing-masing. Mulakan sesuatu walaupun secara kecil-kecilan. Belajar dari setiap maklum balas yang anda terima. Mohon doa guru-guru anda dan juga kedua ibu bapa. Selalu ingat asal-usul anda supaya kita terus rendah diri. Jangan mudah putus asa, selalu fikirkan secara kreatif apakah jalan penyelesaian, kerana setiap masalah pasti ada jalan penyelesaiannya. Adakan beberapa mentor ataupun penasihat-penasihat dalam hidup anda, orang yang telah melalui apa yang ingin anda lakukan. Dan jangan terlalu bimbang tentang apa yang orang katakan, apa yang orang fikirkan, dan juga kesudahan yang mungkin tidak anda senangi, contohnya kegagalan, kerana itu semua adalah proses perjalanan hidup anda. Baik, terima kasih Ustaz atas panduan-panduan itu. Sesuai, saya rasa kita akhiri Diari Ayah ini dengan panduan-panduan itu. Terima kasih banyak kerana sudi bersama Sama-sama, terima kasih kerana menjemput saya. All the best Ustaz atas semua usaha anda. Dan terima kasih juga kepada anda yang sudi bersama kita malam ini. Dan tolonglah like dan kongsi podcast ini di Spotify, follow Facebook kita dan follow YouTube, dan insyaAllah kita akan bertemu lagi dalam sebuah lagi podcast Diari Ayah. Assalamualaikum.